Kementerian Pendidikan sedang menunggu laporan jawatan kuasa kajian mengenai sijil peperiksaan bersepadu UEC sebelum membuat keputusan mengenainya. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata, sehingga keputusan rasmi diputuskan, sijil UEC masih belum diiktiraf di Semenanjung Malaysia. Beliau mengulas keputusan Kerajaan Negeri Sabah mengiktiraf UEC sebagai syarat kemasukan ke institusi pengajian tinggi awam dan sektor perkhidmatan awam negeri itu. Keputusan Kerajaan Negeri Sabah. Kita masih menunggu laporan daripada jawatankuasa kajian UEC yang kita telah tubuhkan dan hasil laporan tersebut kita akan bawa kepada Kabinet. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan program sentuhan kasih SPM dan STPM, sekolah-sekolah Parlimen Simpang Renggam di Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Abdul Rahman Andak.